Seorang yang agama kuat, semayang kuat, mengaji menurut perintah Allah dalam masa yang sama berkelakuan pelik. Suka cakap dengan menatang, tumbuhan, awan, hujan hingga menimbulkan keraguan pada orang yang melihatnya. Adakah orang begini berbahaya dan gila? Jadi kena periksa kan duduk. Tak nak? Saya cakap dengan kambing, beng-beng. Ha, cakap. Jadi, ha, nak? Kena periksa. Kadang-kadang tak gila. Kadang-kadang gila. Nak? Ha, jangan tomoh lagi. Nak? Ha, sebab kadang-kadang Allah beri kepada seseorang itu mendengar pokok-pokok berkata-kata. Pokok tegur dia. Nak? Ha, assalamualaikum nak pergi mana tu? Pokok. Dia pun jawab, ha? Nak pergi muah JKK. Dia kata. Nah, jadi orang dengar, mana cakap dengan pokok? Jadi ada ke hak gila sungguh? Ada gila sungguh? Ada hak gening? Nak? Ha, jadi jangan kita buruk sengka lagi ke orang. Nak? Haa.